warahmatullahi wabarakatuh. Salam ceria dari Ceria TV Asia Aliyahnya. Bersama kita di Ceria TV pada pagi ini. Pada pagi yang indah ini, kita akan membincangkan dan berkongsi maklumat tentang Persatuan Khazanah Rakyat Madaera ataupun singkatannya MERKRAH. Anda akan ditemani oleh saya, Izzah Atira binti Muhammad Sulum dan rakan saya, Aina Ruslan binti Yusri Syam sebagai pengacara anda pada kali ini. Baiklah, sebelum meneruskan puan bicara kita pada pagi ini, ingin saya perkenalkan barisan tetamu kita pada hari ini. Tetamu pertama ialah Encik Muhammad bin Mazin, Pengerusi Persatuan Khazanah Rakyat Madaerah ataupun MERKRAH. Kedua, Encik Azhar bin Muda, Koordinator Persatuan Khazanah Rakyat Madaerah MERKRAH. Encik Muhammad, bolehkah Encik terangkan dengan lebih lanjut apa itu MERKRAH dan di manakah lokasinya? Bismillahirrahmanirrahim. Saya selaku pengurusi MERKRAH ingin memaklumkan soalannya ialah apakah itu Persatuan Khazanah Rakyat Madaerah MERKRAH. Ia adalah sebuah persatuan yang dititik beratkan kepada pemuliharaan penyu dan lokasinya ialah di Pantai Madaerah. Apakah objektif utama penubuhan MERKRAH? Boleh Encik jelaskan? Terima kasih. Objektif utamanya ialah untuk pemuliharaan penyu. Oleh penyu ini, khazanah negara yang hampir pupus, itulah tugas-tugas dan tanggungjawab MERKRAH untuk membuat pemuliharaan penyu. Siapakah anggota-anggota ataupun ahli-ahli MERKRAH? Anggota-anggota MERKRAH buat masa kini lebih kurang 600 orang, terdiri daripada kaum pelajar, suri rumah, golongan profesional, nelayan dan orang awam. Bolehkah tuan nyatakan jenis-jenis penyu yang banyak terdapat di Malaysia? Terima kasih Pak Atariya Comel. Penyu-penyu yang terdapat di Malaysia ni yang ada sekarang ni lebih kurang 4 jenis, iaitu dipanggil green turtle, penyu aga, penyu lipah, karoh dan juga belimbing. Belimbing ni sangat kritikal, hampir-hampir pupus. Di manakah antara lokasi-lokasi pendaratan penyu yang terkenal di Malaysia? Kalau di negeri Terengganu ni yang pendaratan penyu, kalau kita boleh tengok yang paling banyak sekali ialah di Pantai Geliga, Kemaman. Dan yang kedua ni di Pantai Madaerah. Kalau di Malaysia, dia ada di Melaka sedikit dan sedikit di Perak. Sebab kedudukan penyu ni terlalu kritikal buat masa kini. Seperti yang kita tahu, penyu adalah spesies yang semakin terancam pada masa ini. Antara banyak-banyak penyu yang terdapat di Malaysia, penyu apakah yang paling terancam? Penyu yang paling terancam sekali ada 3 jenis. Yang pertama belimbing, yang kedua lipas, yang ketiga yang ketiganya penyu karah. Belimbing, karah dan lipas terlalu kritikal, agaklah kadang keambang kepupusan. Apakah faktor yang menyebabkan penyu semakin terancam? Kalau kita nak pandang dari segi faktor-faktor yang mengacang kedudukan penyu ini, yang pertama sekali nelayan, yang kedua pemakanan telur. Kalau kita sebut nelayan, dia adalah suatu perkara kritikal kerana nelayan ini yang menyumbang kepada pemakanan kepada rakyat Malaysia, iaitu protein dari murah hitam. Penyu yang saya hormati terperangkap di dalam pukat nelayan. Yang pertamanya pukat gondol, yang kedua pukat pagi.